Hello and salam semua. So kembali lagi kita dengan episod settle laju-laju. So jom kita settlekanlah ni laju-laju. Okay, cakap apa? Given that the gradient of tangent, kita cakap gradient of tangent to the curve y equals ni. Okay, so you kena tahu maksud dia. Okay, gradient of tangent apa? Maksudnya dy dx. dy dx apa? Oh, dy dx. Okay, to the curve. Curve apa? Curve ni. Ini kan y. So kita kena tahu lah dy dx dia. So kita salin y equals ini. Kita kembangkan dia terus tu x squared. So jadi ni akan jadi apa? Dia akan jadi px cube tambah qx squared dia cakap apa? At point 1 negative 2. So I will letak 1 negative 2 sini. And then is 5. Okay, is 5 tu apa? Nanti kita sabar dulu. Kita buat tu nanti. Okay, then kita tahu dia cakap gradient of tangent to the curve apa? Y. Tapi ni y, gradient of tangent tu dy over dx. So you carilah dy over dx dia. So senang je. So cari je dy over dx. Macam mana? Ni guna ni dah belajar lah. 3 tu bawa depan and then tolak 1. Squared tambah q tambah 2 qx gitu. Okay, so nak buat apa depan ni? Kan dy dx kita tahu dy dx ni kat point mana? Point 1 negatif 2. Okay, when dia bagi point ni, you boleh gantikan nilai dia. Gantikan apa? Gantikan x dia masuk dalam sini. Kenapa? Okay, nanti you tengok ini akan function lah untuk later on. Okay, so kita tahu dy dx, you can ganti nilai dia, you akan dapat value lah. So you akan dapat 3p tambah 2q gitu. Okay, then macam mana kita nak settlekan? Okay, tengok. So dy dx kita 3p tambah 2q kan. 3p tambah 2q. Then dia cakap pula, tengok ni, gradient of tangent to the curve blah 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 at point ni, which is yang kita dah masukkan ni, 1 is 5. Meaning dia dah cakap dy dx tu pun bukan 3p tambah 2q je, is equals to 5 also. So dy dx ni equals to ni juga, and equals to ni juga. So maksudnya you dah dapat yang ni. Apa you boleh buat? Soalan pun cakap express q in terms of p. Dah macam dah nak boleh disettlekan. So 3p tambah 2q equals to 5. And then dah dia nak q in terms of p, tak boleh buat. 2q equals to 5 minus 3p. Then 2 bawa sebelah, jadilah over 2. Dah settle.